TikTok dia depan-depan, orang cakap, ya Allah teruknya muka kau kena, depan-depan lain, dalam kamera lain. Ini filternya handsome ni yo Farah. Okey, saya cakap awak Farah, Farah. Ini filter Farah. Ini kalau saya jumpa awak depan-depan, awak cakap macam, ya Allah menyesalnya aku suka engkau, menyesalnya aku ajak engkau keluar ni. Are you? One bar bro, please. Mi mati. Hai Kanda, ya. Kanda nyanyi kopok mana kan? Tak boleh lah. Itu lagu lama. Kanda macam Korea lah. Awak, depan kamera Korea awak. Awak kalau jumpa depan-depan awak, awak tahu tak? Awak rasa macam, ya Allah, menyesal tahu tak menyesal. Ada konten ke malam ni? Ada. Malam ni konten podcast. Kita borak-borak santai malam ni dengan Mak Han malam ni. Ah, kalau kau nak tengok boleh lah masuk. Kalau kau nak tengok pun kau kena tengok juga, faham? Yeay, ada konten. Allah comelnya. Allah comelnya. Oh iya orang yang mari. Assalamualaikum. Kenapa tak dengar suara? Waalaikumsalam. Ya Allah, jom. Siapa nama ni? Suara tak dengar tu, suara tak dengar tu. Sahada, sahada. Asal awak lag? Aduh, lag awak ni. Dia lag aku lah. Muka dia elok. Muka dah cantik tau kalau muka. Aduh lah. Malas nak tahu. Oh. Siapa? Saya peminat Abang Kekanda dengan Syamimi. Saya peminat. Saya peminat Abang Kekanda dengan Abang Syamimi. Akak Syamimi, betul? Bila nak saya nak screenshot? Senyum, screenshot. Lagi. Sini lagi mak kat mak saya. Abang saya peminat Abang Kekanda lah. Yeah. Macam artis muka dia. Oh, macam artis. Macam Yoni Boy. Dah screenshot. Dah. Okay, belah. Okay. Baik, bang. Jangan ganggu kami boleh tak? Belah. Boleh. Kenapa saya dah turun? Alah, bukan bergurau. Aduh, kekok pula bila berdua macam ni. Aduh. Nampak macam tak kekok sangat pakai sudut mata. Cover mata eh? Asal awak turun? Sebab abang suruh saya belah lah. Tapi bila awak turun macam tu, saya rasa kekok nak borak dengan dia. Saya rasa macam tadi saya tak kesian tau kat ayam pakai songkok ni. Tapi sumpah saya duduk kat kedai kan, saya selalu tengok kami. Saya peminat kami. Tolonglah cantumkan semula kami. Selalunya macam beriang macam selalu bohong kan? Tak betul. Saya minat kami. Boleh tak macam saya peminat kami suap makan KFC. Awak betul-betul peminat kami ke? Hari tu saya nampak awak keluar dengan ni. Dan betul saya peminat kami sebab saya ada tengok satu konten tu duduk dalam Mercedes macam hai semua. Lepas tu pi KFC sama-sama. Selamat birthday. Selamat birthday. Saya peminat kami. Saya betul peminat kami. Dia bukan tengok channel kami, tengok channel kamu. Ya sebab saya selalu tengok. Pakai sulak pula tu. Dia pun duduk kacau saya, duduk lai. Candlelight dinner. Candlelight dinner betul lah kalau birthday party tu salah. Birthday party tu awak. Hah? Birthday maksudnya sambut birthday. Sambut birthday. Sambut birthday. Tapi saya sukalah vibe kami tu best. Bila nak buat konten kami lagi? Nak buat konten apa? Saya suggestkan macam akak Mimi tutup mata ke kanda, bawa pergi satu tempat-tempat romantik ke. Mana boleh tutup mata? Kalau kenapa? Mana boleh sentuh-sentuh lagi?
Tak, maksudnya suruhlah kawan-kawan. Mesti awak dah, mesti awak dah biasa tertentu kan? Betul awak biasa mana dia? Tu. Eh tak ada. Ah, mana boleh macam tu? Mana boleh sentuh-sentuh lagi tutup-tutup mata? Tak boleh. Tak, maksudnya akak Syamimi tu ikat pakai riband ke kan? Oh, ikat. Kalau ikat mahal. Tak, ikat pakai riband. Bawa abang ke kanda pergi, pergi apa makan tempat yang best-best ke. Saya memang fanatik kami. Oh, iya ke? Ya. Tolonglah gabungkan balik, sipkan balik. Resipkan kami semula. Ha. Tolonglah, sipkan. Awak betul-betul supporter kanda lah. Eh bukan, maksudnya ship kan, sebab vibe korang tu memang best. Saya daripada kampung, saya suka sangat. Eh saya sampai orang cakap, eh saya sekarang dah tak tengok kat handphone dah, saya tengok kat PC. Kami. Eh awak sekarang makin maju kan, saya tengok awak. Ha? Saya tengok awak semakin maju kan, ada PC, ada kaset LV. Awak dah macam... Gila lah sebuta kandang ni. Dia ada kaset LV dah, tahu tak Mimi? Ya Allah, aku pun tak ada kaset LV. Kaset apa itu nama tu? Dia datang daripada Kedah, datang KL tu tak beli kaset-kaset LV. Cuba teka harga berapa? Berapa? 6,000. Ni, okey Syamimi, saya bagi tahu kaset tu ke kanda yang beli. Lepas tu dia suruh saya pegang, dia cakap nak pergi toilet. Lepas tu dia record saya. Dia cakap, thank you beli LV, thank you beli. Saya yang kena, apa, dianaya tau saya. Oh, memang jenis suka mesin dulu eh, kalau beli. Maksudnya? Maksudnya macam dia yang beli tapi dia cakap awak pakai kasut tu lah. Dia yang beli lah, dia yang beli baru dia mampu. takut. Faham. Tapi yang saya peliknya, kanda beli kasut LV. Tapi perempuan punya. Tak tahu apa. Tak tahu. Tapi perempuan punya. Nanti dia boleh sebut. Kalau lelaki punya dia sebab dah. Tapi perempuan punya. Perempuan mana ya? Tak tahulah. Cubalah nanti standby kot masuk konten. Kalau personal korang cakap, better korang jujur je. Tak, maksudnya takut masuk konten esok. Tiba-tiba yang tengah saya bercakap tadi. Nama apa? Mimi. Takut dapat kat Mimi ke? Saya macam boomkan pula. Aduh, sorry kan dia. Oh, Ryan. Asal kau beritahu kat dalam ni? Okay, kalau kontes tu tak ada kasut tu bermakna waleng dia bagi. Kau beritahu dalam ni. Kalau kasut mana aku tahu bila aku pun tak lain. Aku ni ramai kat sini kau beritahu dalam ni tak surprise lah aku nanti. Ya, kau bagi dulu kasut bata dulu ke. Lepas tu kau prank LV tu kemudian. Kau bagi kasut bata dulu. Okay, maksudnya kasut LV yang kau beli tu aku anggap yang aku beli. Macam tu? Tak, maksudnya ya, kasut LV yang kau beli tu, nanti dalam kotak LV tu kau letak kasut bata dulu. Okay, lepas tu nanti bila Mimi buka, cakap ni untuk surprise untuk Mimi, kan dia belikan. Lepas tu dia buka cakap, kasut bata. Lepas tu baru kau macam keluar daripada baju belakang ke dah. LV, macam tu? Aku kena set up macam tu. Baru dia kasut. Lepas tu, okay, lepas tu aku ada satu benda. Kan dia, sekarang kau dapat rap kereta kan? Kau pergi conteng kereta Mimi. Lepas tu aku rap kereta. Bagi dia sedih. Lepas tu pergi rap kereta Mimi. Duit aku? Cari sponsor dulu. Cari sponsor pula satu hal. Okey macam ni. Aku guna duit kau dulu. Kau guna duit aku? Aku cuba minta duit Syami member kau. Itu bukan berbisik tau. Itu macam borak betul. Tak dengar. Tak dengar lah. Dia tak dengar. Betul. Okey macam ni. Kita sandar dulu MyV kau. Okey ataupun MV Verica kau. Kita sandar dulu kat kedai pajak gadai. Kalau rap berapa? 4,000 cukup? Dia bukan kereta MyV. Kereta MyV aku okey lah 4,000. Kita sandar MyV kau 4,000. Lepas 4,000 lepas tu kita cakap lah kat kedai tu. Kita plus 4,000 sambil tu dia sponsor kita sikit. Macam tu. Macam tu? Macam tu. Surprise kat Mimi. Macam ni. Kau ni nak jadi content creator. Jalanlah otak sikit. Cinta. Makan modal lu. Macam ni. Makan modal. Yan. Tapi okay. Ini serius eh. Nur Syamimi dengan Kekanda. Okey, saya nak tanya. Okey, benda ni. Saya akan tanya. Tapi saya bermula dengan perempuan dulu. Boleh?
Cimi, atau saya nak bermula dengan laki dulu. Saya nak tanya sangat benda ni. Tanya apa? Tak, boleh tak saya nak tanya? Saya cakap kanda boleh, dia tahu. Cimi, boleh tak saya nak tanya? Tak, saya tak tahu kanda cakap apa. Tak, maksudnya saya nak tanya ni. Ni benda yang, maksudnya kita bertiga je. Maksudnya saya nak tanya something ni, boleh tak? Tak boleh. Okay. Tapi kanda dulu lah tanya. Sebab ya, apa pula Mimi dulu lah. Mimi dulu. Laki dulu. Laki perempuan dulu. Laki dulu. Perempuan dulu. Itu laki lah. Perempuan dulu. Perempuan dulu. Mimi dulu. Okay macam ni. Jawab sama-sama macam gitu. Okay macam ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nur Syamimi dan Kekanda. Waalaikumsalam. Okay. Kekanda suka Mimi tak? Suka tak Kanda? Mimi jawablah. Mimi suka Kanda tak? Mimi suka Kanda tak? Luasa tak dengar. Kenapa Kanda tak cakap? Aku tak dengar suara dia. Aku tak dengar ke ni suara Ryan? Mimi suka Kanda tak? Suara tak dengar lah. Aduh Ryan, suara kau tak jelas. Ha? Tak jelas suara aku? Apa tu benda ni? Sekejap. Aku cuba ni sekejap. Lag pula dah. Bodoh. Aduh, cuba nak ada lag lah. Ramai orang cakap lag. Haa. Dia ni tak erti topak ke? Lag dah macam-macam. Dia dah banyak dapat. Tapi internet tak ada. Lag tak lag. Give dah dapat banyak. Dah elok dah dapat-dapat semua benda. Takkanlah lain lag. Give. Tapi masalahnya dia dah end life. Serius dia end life macam tu lah? Dia dah end life macam tu dia. Wah. Macam mana ni? Apa nak buat apa ni? Nah, dia buat macam tu. Tak masalahnya. Sekejap, macam mana yang boleh live? Siapa invite hang? Dia lah invite aku. Aku duduk cap. Aku accept dah. Bermakna dia betul-betul fan kau. Sebab dia invite kau tu. Dia bukan fan aku dah tu. Kau itu kawan aku. Oh, kawan kau? Ha. Dia tipu aku. Dia tipu apa? Dia kata dia fan hang. Yelah, dia kawan aku. Dia fan aku. Dia support aku dengan AI. Sebab tadi dia cakap dia fan hang. Dia yang teringi nak tengok kau dengan aku comeback. Bermakna kawan dengan kawan lain sembang. Kalau fan lain sembang macam tu. Tapi memang dia borak depan-depan macam tu. Borak depan macam mana? Dia memang cakap je. Cakap pasal kau. Oh, dia cakap? Haa. Dia cakap apa? Mana boleh cakap dalam ni? Oh, macam tu eh? Haa. Kanda tengah tunggu makanan. Makan apa? Apa nama ni? Ayam gebus. Jawab kan? Ayam pak gebus. Hah? Ayam pak gebus. Rebus. Rebus apa benda? Ayam pak gepuk. Gebus, pak gebus, pak gebus. Kedai mana eh ada jual tu? Kedai mana apa? Kedai ni ayam gepuk, pak gembus. Restoran ayam gepuk, pak gembus. Tak pernah makan? Oh, aku tak pernah makan, tak pernah dengar yang tu. Ni yang makan pedas-pedas tu. Kalau ayam tu dia ada dua kali spicy. Satu spicy, dua spicy, tiga spicy. Satu yang biasa, dua yang biasa, tiga yang paling pedas. Ayam gepuk. Ayam geprek pula benda. Ayam gepreknya ayam gepuk. Ni. Ya, nanti aku bawa kopi kedai tu. Bawa pergi kedai ni. Buat apa tu depan tu rumah tu? Tak nampak ni. Tu rumah tu. Ayam gepuk. Kau pernah makan kan? Tak pernah. Aduh, tak pernah makan. Kena buat konten pula bawa pergi makan ni. Aduh, tak pernah. Dah satu konten dah. Satu konten pula jadi satu hal pula. Buat tunjuk dengan lantai. Jadi ni betul ke sebenarnya buat pergi makan? Hah? Hah? Kau memang nak pergi macam buat konten pergi makan macam tu lah? Tak. Tak minat? Mesti orang suruh nanti. Oh, macam kau orang suruh. Macam aku. Memang bawa betul? Hah? Memang bawa betul? Tak. Tak, betul? Macam aku tak minat sangat kalau orang suruh. Aduh, tak minat orang suruh. Mimi boleh tak kena pakai spek mata? Macam tak boleh nak pandang. Baiklah, better. Sebab better pakai spek mata. Tadi. Ha? Better pakai spek mata betul? Better buka lah macam tu. Dia nampak tak boleh macam... sebab nanti kena macam mata kena melilau. Tak, sebab kalau aku buka spek mata, aku nampak kau jadi diri sendiri. Macam tu. Nah, masalahnya aku tak boleh. Faham tak? Tak boleh. Ha? Tak boleh. Tak boleh. Kenapa ni? Tak tahu kenapa. Apa ni?
Mimi kat mana rumah? Oh, dekat kedai makan. Happy kan? Selalunya orang happy ni dia suka dengan dia selesa dengan kita. Tak expect Mimi jawab macam tu. Kenapalah? Sebab Mimi cakap spontan bila jawab. Padahal dekat rumah tiba-tiba cakap kat kedai makan dia macam tak expect tak langsung. Taklah, Mimi jenis random. Random? Itulah macam tak expect langsung bila Mimi cakap dekat kedai makan. Sedangkan kau dah nampak kat rumah Mimi tu. Ya Allah. Pakai mata hitam nampak ke? Ha? Nampak lah. Oh, ya tak nampak ke mata hitam tadi? Kenapa? Mata ni lah. Lelah. Okay, Mimi. Kanda nak cakap something eh? Cakap something ni and live. Ha? Tak, betul ni betul. Takkanlah Kanda nak and live. Eh takde, Kanda tak pernah lah buat macam tu dekat orang. Selalu Mimi kenal Kanda ni, dia jenis macam orang kata jenis orang yang jujur, baik hati, tak pandai menipu, belawak, comel. Lepas tu, orang kata mata-mata lebat macam tu. So, Mimi percayalah Kanda. Eh, Mimi. Yang hidung berdarah tu dah settle dah? Nampak macam take care lah. Takkan tanya. Tak boleh nak tanya. Tak cakap pun tak boleh nak tanya. Kan tanya kan, Mimi kan buat pertanyaan dekat Instagram. Ya, Mimi nak tahu, nak bagi tahu yang macam Kanda ni macam take care. Mimi suka take care. Bukan take care kan tanya. Kita kan satu office, bukan tanya. Okay, hidung berdarah tu okey ke belum? Belum lagi. Dia perlukan ubat. Ubat? Dah pergi doktor? Dah. Lepas tu doktor cakap apa? Doktor cakap awak kena jumpa doktor satu lagi ni. Dia ni betul-betul ubat untuk awak. Doktor yang mana? Tiba-tiba dia cakap macam dah macam tu. Masa tu Mika kala tak dengar laras belakang tu je. Doktor yang mana? Doktor cinta. Doktor cinta. Mimi semoga cepat sihat eh. Okay? Nanti jumpa doktor yang betul tu untuk rawat Mimi, okay? Tau? Okay. Okay, Mi. Kanan nak ambil makanan dulu. Okay, faham je. Tagline lalas. Lalas apa? Tagline lalas. Tagline apa? Tak ada apalah. Kenapa Kanan muka kerut-kerut? Muka kerut-kerut? Tak, okay, tagline live dengan piu-piu-piu tu. Kanda buat tak comel, Mimi buat. Okay. Kanda buat ke tak? Kanda buat tak okey. Okey, Mimi buat lagi okey. Betul lah, Mimi buat comel tadi. Tapi Tak. Kanda buat tak okey. Mimi buat lagi okey. Okey, Mimi buat pasal tu Kanda buat. Okey, kita Mimi macam ni lah. Kita buat yang mana yang okey je. Mimi boleh okey buat, Mimi buat. Okey, Mimi rasa Mimi buat tak okey. Okey, Mimi. Okey, Kanda rasa Kanda lagi tak okey. Siapa nak buat? Mimi buat. Lepas Mimi buat, Kanda buat. Tak boleh lah macam tu sebab Kanda tak okey. Tak boleh. Okey, kita off home. Okey. Burung! Okey, sekali lagi. Sebab tak tahu burung macam ni. Mana ada orang pernah buat orang osom burung macam ni? Ya Allah, mana ada burung macam ni? Ni apa benda ni? Okey. Osom. Ha, apa? Apa tu apa? Itu air. Air, ombak. Siapa menang? Ombak yang menang. Kenapa ombak menang pula? Habis tu? Okey, ombak datang daripada mana? Datang daripada air. Ha. Ini ombak. Ombak menang. Okay, kalah. Okay, lalas. Betul-betul eh. Jangan ada yang ni. Okey. Apa? Tengoklah. Betul lah. Mimi buat tu betul lah. Sini lah. Okay. Okay, cuba tekan apa? Ni kertas. Salah. Perahu sangkut dia semua. Comel lah. Comel. Kenapa kau? Okay, akan dah buat.
Okay. Piu-piu-piu je kan? Kena pakai spek mata kan? Kerana dah lupa lah. Sebenarnya kena ingat buat piu-piu macam mana. Tak, bawa-bawa lupa pula. Okay. Piu-piu-piu. Okay dah. Yang tu je ke? Piu-piu. Piu-piu-piu je kan? Rasa macam banyak waktu aku buat konten dengan kau itu. Itu kan dalam YouTube, dalam YT memanglah banyak. Oh, kalau dalam TikTok memang kau TikTok juga. Sikit. TikTok dia tu FYP sebab piu-piu-piu je. Tapi ada last tu. Yang last tu kita masa. Kanda lupa lah yang last tu. Mimi boleh ingatkan Kanda tak? Mimi tak tahu sebab kau tak lain Mimi kan? Alah, tapi Mimi pernah buat kan? Mimi buat lah sikit je. Mimi sekali tu je masuk konten Kanda. Waktu tu pun promote kereta. Lepas tu tak ada dah. Okay. Ada lah. Tadi abang kena tempat konten ni. Ada yang sebelum-sebelum ni. Tapi yang tu tak ada lah nampak macam fokus kat Mimi sangat. Yang konten tu je nampak macam fokus kat Mimi lah. Okay. Piu, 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 piu. Piu. Apa dia tu? Telan lah. Angin lah tadi lalu. Dah, kan ada buat. Mimi dengar lah elok-elok. Tak, Mimi dengar piu-piu je. Masa okay, Mimi okay, dengar okay, macam angin kuat tadi kat lapang. Okay, semula. Piu-piu-piu. Serius lah ada. Aku tak pernah tengok dengar bunyi tu. Ada. Mimi tengok balik semula lah. Lain-lain. Aku nak tengok. Ada. Sekejap, aku buka handphone satu gimana. Nak dengar yang sebiji. Sama. Kau buat dengar. Sebelum aku ambil video tu. Okay. Ya tu. Okey, Mimi dengar dia elok eh. Dengar dia elok eh. Piu piu piu. Dah. Kau ni main-main. Kan dia tak ingat lah. Mimi lah buat. Mimi buat. Okey, aku buat. Piu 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 piu.